Okay, tak adalah. Sekarang ni macam tengah musim kan, musim baby demam batuk sesama. Kita nak cakap sikit lah pasal RSV. So RSV tu apa? It's a respiratory syncytial virus. Satu virus yang usually dia attack respiratory tract lah, saluran pernafasan. So selalunya baby dia akan datang dengan apa? Macam biasa lah, demam, batuk sesama, sakit tekak, kurang selera makan, kurang aktif. So itu adalah tanda simptom-simptom RSV. Selalunya demam batuk sesama ni disebabkan virus, dia akan resolve by itself. So bila nak pergi hospital? Bila satu, awak nampak baby tu bernafas, dia berlekuk-lekuk. Awak tengok buka dia punya baju tu, awak tengok pernafasan dia lain daripada yang lain. Okay? Selalunya ibu-ibu dia akan alert. Dia akan tahu, this is something wrong. So awak akan nampak dekat dalam in between dia punya rib dia, dia akan ada lekuk-lekuk. Kedua, nak bernafas tu susah. Dia punya hidung dia sejak kembang kempis. Dia maksudnya nak bernafas tu susah. Okay? Kemudian dia dengar bunyi macam susah nak bernafas. Nampak baby tu lemah, dia tak bermain, tak bermakan, tak berminum, pampers pun ringan. Itu adalah red flag bila nak pergi hospital. Okay.